Saya berharap keluarga Malaysia yang terlibat mengambil kesempatan mencuba perkhidmatan pengangkutan dan mencuba perkhidmatan pengangkutan awam ini dan meletakkan kenderaan masing-masing di Park and Ride dan jom naik MRT. Hashtag jom naik MRT. MRT Laluan Putrajaya yang dibangunkan dalam dua fasa menyediakan perkhidmatan kepada lebih kurang 2 juta penduduk di koridor bermula dari kawasan Kuasa Damansara ke Putrajaya, pusat pentadbiran kerajaan.